Assalamualaikum and hi, welcome back to my YouTube channel. So, hari ni I nak buat review dan juga tutorial mikrofon BM800. So, kita selalu tengok banyak artis, penyanyi, Insta famous selalu buat cover kan? Cover lagu kan? So, ni lah rahsia dia. First kali kita kena beli mikrofon BM800. Dia akan bagi satu set macam ni. Okay. Dia bagi mikrofon ni. Lepas tu, yang lain ni tempat letak mikrofon pula. Kan? Tempat letak mikrofon. Lepas tu dia ada bagi sound card ni. Tapi saya tak reti nak guna. Tak reti nak guna sound card tu. So, apa yang kita perlu buat adalah kita kena beli lagi satu sound card yang besar. Di mana sound card ni dia boleh adjust kita punya sound, kita punya echo, music. So, dia akan bagi dalam bentuk macam ni. So, first kali kena charge dululah. Okay. Kita kena charge dulu. Dia akan bagi 3 kabel. 3 kabel dia akan bagi. Yang ni untuk charge. And then kabel macam ni dia akan bagi 2. Okay. So, first kali kita kena charge dahulu. Charging. Okay. Okay, ni cucuk dekat kepala charger lah yang biasa tu. Lepas dah charge. Okay. Kita boleh on. Power dekat sini. Tekan selama 3 saat. 1, 2, 3. Okay, so macam ni dia dah on. Bila dia dah on, tengok lah. Kat sini dia ada microphone. Microphone punya volume lah. Echo yang bagi suara kita macam studio tu lah. Macam bergema tu. Lepas tu ada terrible bass record ni. Semua kita boleh adjust. Bawah ni pun dia ada suara macam kartun. Suara macam macam pelik-pelik sikit lah. Lepas tu dia ada tepukan, ada kiss, ada gelak-gelak. So, so sound card React ni, dia sesuai, dia bukan sesuai saja untuk orang yang nak buat cover. Tapi dia sesuai juga untuk orang yang selalu buat live stream. Sebab dia ada ni gelak-gelak ni, tepuk-tepuk ni. So, sesuai sangat sound card ni untuk orang yang suka buat live. Okay, jom kita mulakan. Lepas dah on semua, kita cucuk mikrofon punya wire ni. Okay, kita cucuk dekat condenser mic. Cucuk sini. Okay, lepas tu mic. Lepas tu untuk music kan, untuk music kalau y'all nak buat cover, lepas tu nak ada music, cucuk dekat sini accompany instrument. Okay. Ni lepas tu yang ni cucuk lah dekat laptop ke, dekat phone lagi satu ke. Lepas tu pasang lagu. Nanti dia akan dengar. Lepas tu, kita perlukan earphone ataupun headphone. Korang kena cucuk dekat headset. Okay, headset. Cucuk dekat sini. Okay, ni
earphone ni function dia nanti kalau kita nyanyi muzik kita semua dengar kat earphone ni, okey? Kejap. Ah, masa ni pula dia nak berbelit pun. Okey. So okey. So korang kena yalah, okey. Pasang satu pun boleh dah. Lepas tu kita ambil lagi satu wire tu. Cucuklah dekat line 1 ke line 2 ke, mana-mana pun boleh. Kita cucuk dekat line tu. Lepas tu yang ni kita kena cucuk dekat phone. Kalau phone Android, kita boleh cucuk terus kan? Kalau untuk phone iPhone, kita kena beli benda ni. Apa nama benda ni? Adapter lah. Supaya dia boleh sambung ke sini. And then lagi satu Anis nak bagi tahu, benda ni untuk iPhone, untuk pengguna iPhone, korang tak boleh beli yang fake tau. Kena beli yang ori. Sebab kalau yang fake, dia tak support. So memang tak dengar. Tak dengar bunyi mikrofon tu, memang tak function kalau guna yang fake. So korang kena guna yang ori. Tu cucuk, baru boleh cucuk dekat phone. Lepas dah cucuk dekat phone, okey, yang ni kita dah cucuk dekat phone. So dia akan bunyi macam ni lah studio. Tapi korang kena adjust lah tau dekat sini. Adjust lah volume tu, volume mic tu adjust bagi habis. Lepas tu echo ni. Lepas tu yang terrible ni adjust sampai sini. Record ni adjust sampai habis. Music ni tak payah adjust sampai habis sangat, nanti lagu tu bunyi kuat pula daripada suara korang kan. And then monitor ni pun boleh sampai habis. Lepas tu kita on yang shockwave ni, kita punya suara takkan ada gangguan lah. Okay, so bila dah ada mic ni korang dah boleh nyanyi. Meski ku bukan yang pertama di hatimu, tapi cintaku terbaik untukmu. Meski ku bukan bintang di langit. Okay, so Anis nak tunjuk juga yang bawah ni, function-function dia. Oh, yang ni dia apa? Tembak-tembak. Yang ni bunyi anjing. Ni bunyi gelak lah. Yang ni bunyi kiss. Oh, ni macam bunyi burung lah. Minion. Yang ni bunyi minion. Hello. Assalamualaikum. Ah, dia boleh ubah suara. Okay. Hello. Ni macam MC lah. Hello. Okay. So, kalau untuk aku, kita just on and shop screen.
Okay, untuk cover kita just on kind short way ni. Okay, so kita boleh nyanyi. Okay. Kalau korang nak dapatkan sound card dengan mikrofon ni, nanti Anis letak dia punya link Shopee dekat bawah. Harga dia, sebab yang ni Anis beli asing tau. Yang ni dulu Anis beli dalam 80 lebih kot mikrofon ni. Yang sound card ni Anis baru beli je dalam RM55 sale. And then yang dekat kedai Anis beli sound card ni, dia punya harga satu set mikrofon ni dengan sound card ni dalam RM99. Okay. So kalau korang berminat nak beli, nanti Anis letak dia punya link Shopee lah dekat bawah. Okay. Itu saja tutorial kita dan review kita pada hari ini. So jangan lupa like video ni, subscribe, share, komen. Kalau korang ada idea untuk Anis buat apa-apa content, prank ke, video masak ke, Anis boleh buat. Korang just komen dekat bawah. Okay, bye. Jumpa lagi.